Kementerian Kesihatan hari ini melaporkan 6,380 kes baru COVID-19. Kes kumulatif kini berjumlah 2,569,533. Jumlah kemasukan hospital di seluruh negara telah meningkat sebanyak 5% dalam 7 hari lepas berbanding 7 hari sebelumnya. Negeri yang menunjukkan peningkatan yang signifikan termasuk Kuala Lumpur, Negeri Sembilan, Kedah, Perak, Johor dan Selangor. Pecahan mengikut negeri untuk semalam November 17, di mana 6,288 kes baru dilaporkan, adalah seperti berikut. Selangor 1,615, Kelantan 804, Sabah 599, Johor 538, Kedah 425, Kuala Lumpur 403, Pahang 377, Sarawak 300, Terengganu 299, Negeri Sembilan 244, Perak 243, Pulau Pinang 221, Melaka 137, Putrajaya 28, Labuan 28 dan Perlis 27.